Mungkin ramai yang akan takut bila kita sebut pasal ular tudung sela ataupun dikenali sebagai King Cobra, dan ramai yang tahu betapa bahayanya ular tudung sela ni. So hari ni Alif nak kongsi pengalaman Alif di patuk ular tudung sela. Macam biasa setiap minggu hari Jumaat Alif akan live bersama dengan ular tudung sela. Alif akan bermain dan Alif akan berkongsi ilmu berkaitan dengan ular tudung sela dan segala jenis ular yang ada di Malaysia ni. Alif akan kongsi ilmu berkaitan ular tu berbisa, habitat dia, dia punya kelemahan dia, kelebihan dia. Alif akan kongsi semua tu. Dan satu hari tu Alif dibite dalam pukul 11:05 malam. Alif rasa Alif tak kena bite pun. Tu Alif buat-buat tak tahu. Alif sembang lagi dalam live tu. Alif sembang dengan member apa semua. Alif ajak makan. Lepas tu seorang member Alif yang dah kembali ke rahmatullah hari tu, selepas dia jaga Alif di hospital, dia yang meninggal dulu daripada Alif, dia cakap, eh muka kau dah pucat, jom aku bawa kau pergi hospital. Dia cakap macam tu je. So Alif pun tutup live, Alif ikut dia pergi hospital. Dan efek pertama yang Alif rasa, hari ni Alif nak kongsi efek-efek yang berkaitan dengan bisa ular tudung sela. Efek pertama yang Alif rasa dalam kereta on the way pergi hospital hari tu, Alif dah mula kelabu mata, tak nampak apa dah. Alif nampak, tapi cuma kalau kau tunjuk dua, mungkin itu tiga macam tu. Dan sampai di hospital, doktor tanya Alif, ular apa yang patut awak? So Alif nak bagi tahu sini, pada siapa-siapa mungkin lepas tengok video Alif ni, ada sahabat-sahabat yang kena bite ke apa, ambil gambar ular tu dan bawa pergi hospital. Doktor, ular ni yang patut sahabat saya ni. Kalau tak, doktor akan cari-cari ular apa dan antivenom apa yang sesuai masuk dalam tubuh dia. Macam Alif ni, Alif dah bagi tahu dia, saya snake player dan saya tahu ular apa yang patut saya, tu ular tudung sela. Jadi doktor dalam setengah jam baru doktor bawa antivenom tu masuk dalam tubuh Alif. So efek yang kedua, masa di hospital sebelum masuk antivenom, Alif rasa nak tidur, memang nak tidur sangat-sangat. Mata Alif memang tak boleh nak buka. Tapi nurse cakap, jangan tidur lagi, bangun. Doktor dan nurse tu memang tak bagi Alif tidur masa tu. So efek yang ketiga, tubuh Alif ni lumpuh daripada atas sampai bawah. Alif cakap doktor, doktor Alif nak bangun kejap. Walaupun Alif tak boleh jalan sebab Alif kena bat dekat kaki, Alif memang tak boleh jalan, tak boleh nak bergerak langsung di kawasan yang kena patuk tu sebab risau dia punya bisa tu lagi cepat mengalir. Tapi Alif tak boleh nak bangun. Alif nak bangun seorang-seorang tu dengan tenaga Alif memang tak boleh. So doktor angkat Alif, doktor lepas Alif jatuh, dan doktor tahan pun kepala Alif tetap juga jatuh macam ni. Alif memang lumpuh daripada atas sampai bawah. Tapi alhamdulillah lah, lumpuh tu tak kekal sampai sekarang, just dia punya efek saja. So yang keempat, Alif punya percakapan Alif jadi telur. Macam mana telur? Alif tak faham, Alif tak reti juga nak cakap, nak tunjuk tu. Jadi dia sengau-sengau. Contohnya Alif cakap ke doktor-doktor, Alif nak minum air dahaga. Bahasa Alif masa tu jadi nona, Alif nak minum air. Jadi macam tu. Alif tak pandai buat, tapi tu je contoh yang Alif boleh bagi. Dekat hospital tu 8 botol antivenom masuk dalam tubuh Alif masa tu. Barulah Alif punya efek-efek tu hilang. Lepas pada tu Alif ditransfer ke Kuala Terengganu. Sampai di Kuala Terengganu tu Alif tak pasti. Yang pasti Alif dengar azan subuh, tu je. Dan Alif cakap ke doktor, doktor Alif nak solat kejap. Alif solat macam biasa, tapi tak berdiri, Alif solat tidur. Lepas tu Alif tidur. Dalam Alif tidur tu, doktor bawa masuk juga antivenom. Tapi Alif tak sure berapa botol lepas pada tu. So total di Kuala Dungun 8 botol. Di Kuala Terengganu Alif tak boleh nak pastikan berapa botol. Dan tengah hari lepas pada Alif tidur tu, Alif bangun, Alif punya bengkok daripada hujung kaki sampai ke peha dah naik. Patutnya malam tu di Dungun dia sikit je naik. Doktor akan tanda 1 jam dekat ni, 1 jam lagi dekat ni, Satu jam dan terus. Dan Alif bangun tengah hari tu dah naik sampai ke hujung peha. So Alif tanya doktor, macam mana doktor? Ada kena buat apa-apa ke? Tak payah, doktor cakap tu hanya efek dia punya bisa saja. Alif risalah pasal member-member Alif kebanyakannya ada efek yang kena buang isi, yang buang daging. Jadi Alif kalau boleh tak nak lah pasal tu. So Alif time tu Alif ingat Alif nak mati je. Lepas tu sahabat datang, ibu datang apa semua, dan Alif anggap itu hanya ujian Allah Ta'ala saja. Itu saja yang Alif boleh kongsi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.